Antara orang mati yang Nabi jadikan dapat pahala, mati ta'un, penyakit ta'un. Abu Ubaidah Al-Jarrah, sahabat Nabi yang hebat ni, yang jadi gubernur di Syam, yang kita selalu cerita tentang dia, dia mati kena ta'un. Nabi kata at-ta'un syahadatu likulli muslim. Ta'un ialah syahadah, syahid kepada, ganjaran syahid kepada setiap orang muslim, dengan syarat dia redha lah. Bila nak mati, alhamdulillah, apa yang Allah kena kat aku ni, dapat pahala. Wallahu alam, barangkali kena ta'un ketika itu adalah penyakit yang sangat dahsyat. Dapat pahala. Nabi tanya pada sahabat, syahid berapa? Sahabat kata orang mati fisabilillah, mati perang. Nabi sebut lagi, Nabi kata asyuhada ul khams, Nabi sebut hak lima. Ada Nabi tu bertujuh. Antaranya Nabi kata al mat'un, orang yang kena ta'un. Al mabtun, orang yang mati sakit perut. Sakit perut sampai mati. Dia sabar. Dia sabar. Allah bagi pahala mati syahid. Wal ghariq, orang yang mati tenggelam. Cari rezeki lillahi ta'ala, nelayan ke apa, mati tenggelam. Hatta orang tsunami, yang mati masa tsunami, tenggelam, mati syahid. Dapat pahala syahid. Wa sahibul hadmi, orang yang mati kerana binaan, di bawah binaan, runtuhan. Di bawah runtuhan. Dia jalan-jalan, runtuh bangunan, dia mati. Timpa apa-apa, dia mati. Kereta dia accident, dia mati. Dan dia orang baik, dia dapat pahala syahid. Kita jangan tengok tu, dia tengok tu jadi penyakit ta'un, tu lah Tuhan marah dah. Ya, boy. Ada orang mati ta'un, ada orang mati accident, Allah sayang. Dia pergi cari rezeki, bismillah, tawakkal tu ala Allah. Keluar, naik kereta, accident dia. Kita dengar sedih, tapi dia pun dah solat, dah apa, mayang subuh lah elok, doa ke Allah, pipi Allah mati. Tu lah dia, Tuhan balas dah kat dia. Allah, kita cepat sangat kita. Muka nakir, tak ada kira, kita kira dulu.